calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P107 Sungai Buloh adalah seperti yang berikut. Pertama, Ahmad Juflis, Parti Rakyat Malaysia. Kedua, Ahmad Yusof, Parti Pejuang. Ketiga, Tifu Linda, Bebas. Keempat, Khairi Jamaluddin, Parti Barisan Nasional. Kelima, Syed Raja Al-Sabuk, Bebas. Keenam, Ramanan Ramakrishnan, Ketakutan Harapan. Ketujuh, Haji Muhammad Ghazali bin Amin, Parti Perikatan Nasional. Bagi masa pilihan raya ini, hari ini awal akan diadakan pada 15 November 2022 dan hari mengundi pada 19 November 2022. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan melalui borang lapan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat mengundi yang ditetapkan. Sekian, terima kasih.